14 lagi kluster baru COVID-19 dikenal pasti hari ini dengan 9 daripadanya melibatkan kluster berkaitan tempat kerja. 3 kluster lagi melibatkan kumpulan berisiko tinggi, manakala 2 kluster melibatkan penularan dalam komuniti. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan 3 kluster tempat kerja dikesan di Selangor dinamakan kluster Tapak Bina Jalan Legun, kluster industri Puchong dan kluster Sungai Purun. Masing-masing mencatatkan sebanyak 76 kes, 44 dan 27 kes terbaru. Sementara itu, kluster Kampung Parit Masjid pula dilaporkan di daerah Muak, Johor dengan sebanyak 44 kes baru dikesan setakat ini. Satu lagi kluster melibatkan tempat kerja dikesan di daerah Lembah Pantai Kuala Lumpur dinamakan kluster Tapak Bina Jalan Puchong dengan lebih 332 individu didapati positif. Satu lagi kluster turut dikesan melibatkan daerah Lembah Pantai melibatkan kumpulan berisiko tinggi dinamakan kluster Jalan Tan dengan 17 kes positif hasil saringan membabitkan sebuah pusat jagaan warga emas. Juga di Kuala Lumpur, 29 kes positif dikesan menerusi kluster Jalan 4 hasil saringan individu bergejala melibatkan kakitangan sebuah pusat perubatan swasta di Wang Semaju. Sabah juga mencatatkan pertambahan 3 kluster baru iaitu kluster Ladang, Sungai Pin di daerah Kinabatangan yang juga merupakan jangkitan di tempat kerja dengan 36 kes positif. Kluster berkaitan komuniti turut dilaporkan melibatkan kluster Kampung Samin, daerah Sipitang, Kota Belud dan juga Tuaran selain kluster Padas Damit di daerah Beaufort. Masing-masing merekodkan 33 kes dan 32 kes positif setakat ini. Di Perak, 39 kes positif dikesan hasil saringan tempat kerja melibatkan kluster persiaran raya di daerah Manjung selain kluster lapangan cyber di daerah Kinta. Selain itu, Sarawak turut melaporkan kluster tempat kerja, kluster Bintang Daily di daerah Maradong dengan 8 kes positif. Akhir sekali di Seremban, Negeri Sembilan pula, kluster Nilam 3 dikesan hasil saringan pekerja kilang dengan 63 kes positif setakat ini.